Shalom kepada semua pendengar yang dikasihi sekalian. Tajuk perkongsian saya adalah pimpin diri, pembelajaran sepanjang hayat. Pertama sekali saya ingin ucapkan berbanyak terima kasih kepada Wawasan Penabur karena memberikan saya peluang untuk berkongsi dalam program Bicara Sabda. Sebelum saya memulakan perkongsian, saya ingin membuat pengisytiharaan bahwa saya tidak mewakili jabatan saya atau Kementerian Pendidikan Malaysia KPM ketika saya mengemukakan sebarang pernyataan. Apa yang saya sampaikan adalah berdasarkan pengetahuan, kefahaman, dan pengalaman saya ketika bertugas di Kementerian Pendidikan Malaysia. Para pendengar sekalian, saya memilih tajuk Pimpin Diri, Pembelajaran Sepanjang Hayat sebagai tajuk perkongsian saya hari ini. Tajuk ini saya pilih disebabkan melalui pengamatan saya, ramai di luar sana yang tidak mengoptimalkan potensi diri masing-masing. Sesungguhnya, setiap seorang daripada kita ada kekuatan dan kelebihan masing-masing. Dan sudah tentu juga, kita juga ada kelemahan atau kekurangan yang memerlukan penambahbaikan. Sebagai anak-anak Tuhan yang sudah mengenal Tuhan secara pribadi, kita tahu bahwa setelah kita mengundang Yesus untuk masuk dalam hidup kita, Dia berjanji bahwa Dia menyertai kita sepanjang hidup kita. Kita juga adalah bait Allah dan Roh Kudus, yaitu Roh kebenaran atau Roh Tuhan ada di dalam kita dan Dia memimpin kita kepada kebenaran. Saya percaya Roh Kudus juga memimpin kita dalam segala hal di dunia ini. Apabila kita berjalan dengan Roh Kudus, kita akan sentiasa dapat memastikan apa yang kita pelajari adalah sesuatu yang tidak mengotorkan kita. Memperolehi ilmu dan pengetahuan yang betul akan memberikan kita hikmat dan kebijaksanaan. Salomo meminta hikmat dan kebijaksanaan dan Tuhan berkenan memberi kepadanya. Namun itu bukan bermakna Salomo tidak ada ilmu pengetahuan. Pastinya dia seorang yang banyak pengetahuan. Sebab dia mempunyai ramai penasihat dan pembantu sebagai seorang raja. Tentunya ketika mahu membuat keputusan, dia boleh mendapat banyak informasi daripada berbagai sumber. Tetapi Tuhan memberikan dia hikmat dan kebijaksanaan untuk membuat keputusan yang tepat. Demikian juga dengan kita. Kalau kita berdoa meminta sahaja hikmat dan kebijaksanaan, tetapi tidak ada pengetahuan sebab malas belajar, bagaimanakah Tuhan boleh membantu kita? Coba dengar ini. Saya ini seorang guru matematik. Jadi saya guna satu ilustrasi matematik juga. Sifar darab 1000, apa jawabannya? Jawabannya tetap sifar kan? Sifar kalau didarabkan dengan apa nomor sekalipun tetap juga menghasilkan sifar. Ilustrasi ini saya berikan kepada murid-murid saya supaya mereka berusaha menulis sesuatu di atas kertas peperiksaan dan bukan setakat berdoa meminta pertolongan Tuhan. Jika kita sudah berusaha, Tuhan akan menggandakannya apabila kita minta pertolongannya. Tetapi kalau kita kosong darablah apapun tetap kosong juga ya. Makanya Tuhan akan dapat memberikan kita hikmat dan kebijaksanaan jika kita berusaha terlebih dahulu memperoleh pengetahuan tertentu. Bagaimanakah kita memperolehi pengetahuan? Dalam dunia sekarang, ilmu sangat banyak dan mudah diperolehi. Ada Mr. Google yang boleh membantu kita jika kita tidak tahu. Ya, yang suka belajar dengan cara mendengar. Ada pembelajaran melalui audio, video, dan macam-macam lagi. Ada terlalu banyak bidang atau perkara dalam dunia ini. Apakah yang perlu saya pelajari? Saya susuli soalan ini dengan satu soalan lagi. Mengapa kita perlu belajar? Jika saya tanyakan kepada murid-murid, ya, mengapa Anda perlu belajar? Jawaban mereka rata-rata untuk lulus peperiksaan cikgu. Jika kita hanya belajar untuk lulus peperiksaan, selepas mendapat keputusan SPM atau STPM,
maka tiada lagilah belajarnya. Apakah jawapan yang tepat mengapa kita perlu belajar? Dalam pembelajaran abad yang ke-21 yang diperkenalkan dalam sistem pendidikan kita pada masa kini, murid-murid bukan hanya belajar untuk lulus peperiksaan, tetapi murid-murid belajar untuk kehidupan. Di sekolah rendah, murid-murid diajar tentang asas-asas ilmu dalam dunia ini, ya, agar mereka dapat memahami ilmu yang diajarkan di sekolah menengah dan seterusnya. Apa yang dipelajari di sekolah menengah akan menjadi dasar atau asas untuk ilmu yang lebih tinggi lagi di college atau universiti. Ketika memasuki universiti, pelajar akan memasuki prayu dan matrikulasi dan asasi sains, ya, atau asasi kejuruteraan untuk mempelajari asas yang menjurus kepada bidang yang mereka ingin membuat pengkhususan. Sebab itulah di sekolah rendah dan menengah perlu didedahkan dengan pelbagai subjek agar murid-murid dapat melihat bidang manakah yang mereka suka. Ketika memasuki tingkatan 4, mereka boleh memilih elektif, ya, mengikut minat mereka. Peranan guru konseling di sekolah adalah membantu murid-murid mengenal pasti, ya, potensi mereka dengan mengadakan ujian psikometrik. Ibu bapa perlu merujuk guru konseling sekiranya mereka ingin tahu, ya, apakah bidang kecenderungan anak mereka. Ketika Kementerian Pendidikan Malaysia menghapuskan UPSR, ramai juga netizen yang merungut dan minta dikembalikan peperiksaan ini. Mereka kata anak mereka tidak belajar bersungguh-sungguh dan tidak tahu apakah prestasi anak mereka. Anak saya dapat nombor berapa? Dan sebagainya. Itulah persoalan ibu bapa. Sebenarnya apa yang lebih penting ialah mengetahui apa yang sudah dipelajari oleh anak Anda. Di sekolah, guru-guru mengajar sambil mentaksir dan akan memberikan pelaporan 2 kali setahun kepada ibu bapa tentang prestasi anak-anak. Ada sekolah yang mengundang ibu bapa untuk menyaksikan pembentangan anak-anak di sekolah. Ini sangat bagus, ya. Saya berpendapat bahwa KPM telah mengkaji kesan memberikan peperiksaan terlalu awal kepada anak-anak. Pembelajaran di sekolah menjadi kurang seronok dan ramai anak-anak menjadi bosan belajar, khususnya untuk mata pelajaran matematik dan sains yang mereka rasa susah dan terlalu banyak benda untuk diingati. Ini kerana guru-guru cenderung memberikan latih tubi dan memaksa murid-murid untuk mengingat fakta. Ibu bapa juga berlumba-lumba menghantar anak-anak ke pusat tuition dengan sasaran supaya anak-anak mendapat lebih banyak A. Apa yang tidak disedari adalah tren belajar hanya untuk peperiksaan dan grade yang baik sudah menjadi sebati dan belajar untuk memahami ilmu sebenar semakin pudar. Kita juga mendengar ada murid-murid yang membunuh diri sebab tidak dapat semua A. Sudah tentu ini sesuatu yang tidak sepatutnya berlaku. Seolah-olah semua yang kita belajar berakhir di satu peperiksaan itu sahaja. Sehubungan itu, jika KPM tidak mengambil tindakan drastik mengubah tren ini, kita akan melahirkan modal insan yang hebat menjawab soalan peperiksaan tetapi tidak dapat mengaplikasikan ilmu dalam dunia sebenar. Pernah juga kita dengar graduan yang keluar daripada universiti tetapi apabila diberikan tugasan tidak mampu melaksanakannya disebabkan tidak tahu bagaimana untuk berkolaborasi dengan pihak lain, tidak pandai berkomunikasi dan tidak kritis dan kreatif dalam menyelesaikan masalah. Ketika di ranking pencapaian murid-murid Malaysia dengan beberapa negara di dunia, sekitar tahun 2012, kedudukan Malaysia berada 1/3 di bawah. Menyadari perkara ini, satu plan pembangunan pendidikan telah dibangunkan dan dinamakan Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025. Plan ini sangat komprehensif dan jika ianya dilaksanakan sudah tentu akan menghasilkan modal insan yang dihasratkan oleh KPM. Suka saya membacakan visi dan misi KPM yang jelas maksudnya. Visi KPM kita ialah pendidikan berkualiti,
insan terdidik, negara sejahtera, dan misinya melestarikan sistem pendidikan yang berkualiti untuk membangunkan potensi individu bagi memenuhi aspirasi negara. Walau bagaimanapun, pengalaman saya sebagai pengetua sejak tahun 2009 sehingga 2015 tidak mudah sebenarnya untuk mengubah sikap pentadbir, guru-guru, ibu bapa ke arah transformasi yang diharapkan. Ini termasuklah diri saya sendiri, sehinggalah saya membaca PPPM atau Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia ini dan memahami peranan saya selaku pentadbir sekolah. Itu pun saya perlu mengambil masa yang agak lama untuk memahami, dan seperti yang saya katakan, ya, kita bertua sebab kita ada Roh Kudus. Tuhanlah sendiri yang memimpin kefahaman saya tentang pentingnya mengubah minda pentadbir dan guru-guru tentang pembelajaran. Ketika saya ditempatkan di SM Lock Cube, Kota Kinabalu, saya berdoa kepada Tuhan agar memimpin saya melaksanakan tugas saya yang sepatutnya. Sebagai pengetua, saya harus mempunyai fokus yang betul. Apakah target saya? Adakah memastikan bahwa grade purata sekolah meningkat? Atau memastikan bahwa murid-murid belajar dengan cara yang betul, yaitu mengembangkan potensi mereka? Ketika itu saya membuat pilihan dan saya memilih agar saya akan memperkenalkan pendekatan pembelajaran abad ke-21 kepada pentadbir dan guru-guru. Sepanjang saya cuba untuk mempengaruhi pentadbir dan guru-guru, saya mendapat banyak tantangan. Bukan saja daripada mereka, tetapi daripada ibu bapa dan murid-murid sendiri. Murid-murid lebih suka guru mengajar di depan, mereka menyalin nota dan buat latihan. Murid-murid yang macam manakah yang sepatutnya kita hasilkan? Perhatikan gambar raja ini berkaitan dengan 6 aspirasi murid. Inilah 6 aspirasi murid yang dihasratkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Ya, sebagai seorang pengetua pada ketika itu, gambar raja ini menjadi panduan kepada saya untuk memastikan kami fokus menghasilkan murid yang berkemahiran seperti yang dihasratkan oleh KPM. Kemahiran di bahasa misalnya memerlukan supaya murid diberikan kemahiran mahir dalam bahasa Melayu dan boleh bertutur dalam bahasa Inggris. Berapa ramai graduan kita yang keluar tetapi tidak boleh bertutur dalam bahasa Inggris. Bahasa Inggris adalah satu bahasa yang membolehkan kita mendapat ilmu, berkomunikasi dan berkolaborasi secara global atau seluruh dunia. Semasa saya menjadi PPD di daerah Pensiangan juga, saya mendorong guru-guru besar supaya berani memulakan program Dual Language atau DLP, ya. Dan saya bersyukur beberapa guru besar telah menyahut cabaran ini dan akan melaksanakannya pada tahun 2022 ini. Dalam pembelajaran abad ke-21 ini, guru-guru perlu memberikan penekanan kepada 4C, yaitu communication atau komunikasi, collaboration, critical, and creative thinking. Pada ketika itu, ada beberapa sekolah telah pun dirintis oleh KPM sebagai sekolah transformasi. Tetapi sekolah saya tidak terpilih. Saya tiada pendedahan rasmi berkaitan dengan sekolah transformasi. Semuanya saya pelajari melalui pembacaan dalam Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia dan internet. Adakah saya membawa sekolah ini ke track yang betul? Saya melihat keputusan peperiksaan saban tahun menurun. Tapi saya melihat perubahan kepada murid-murid, khususnya apabila guru-guru mula melaksanakan PAK21. Murid-murid mula berkomunikasi dan berkolaborasi dan menghasilkan bahan-bahan yang kreatif dan inovatif. Sehingga murid-murid saya boleh membentang dengan lancar di hadapan para pelawat dari Jepun yang ingin melihat pembelajaran bahasa Inggris ketika itu. Saya percaya dalam pembudayaan pembelajaran abad ke-21 yang mengambil masa dan akhirnya pada tahun ketiga kami melaksanakan PAK21, keputusan peperiksaan melonjak. Banyak anugerah diperolehi
murid-murid yang seronok melaksanakan pembelajaran secara projek, dan murid-murid mula kelihatan menang berbagai pertandingan seperti syarahan bahasa Inggeris, inovasi dan projek. Guru-guru pula mula terlibat dengan berbagai inovasi. Saya didatangi oleh murid-murid tingkatan 3 yang membuat kertas kerja projek. Murid-murid mula membuat kajian dan banyak pembentangan, dan kemuncaknya kami berjaya mengadakan karnival pembelajaran abad yang ke-21 yang disertai oleh berbagai sekolah. Di sini saya kongsikan gambar-gambar, dan biarlah gambar-gambar ini berbicara. Dalam teori pendidikan terdapat hierarki dalam pembelajaran. Lihat rajah, ya. Lihat rajah ini. Jika pernah mendengar tentang kemahiran berfikir aras tinggi, maka sudah tentunya menggunakan konsep ini, yaitu analysis ataupun analisis, evaluate dan create. Ya. Dahulunya apabila murid hanya belajar untuk peperiksaan, mereka hanya akan sampai pengetahuan, setakat remember dan kefahaman, dan setakat understand, dan jarang-jarang boleh mengaplikasikan atau menggunakan ilmu untuk menyelesaikan masalah. Melalui pembelajaran abad ke-21, murid boleh sampai ke level yang tertinggi, yaitu level mencipta atau create. Menjawab kepada soalan tadi, mengapa kita harus belajar? Kita harus belajar agar kita dapat pengetahuan, memahami sekitar kita, menggunakan ilmu untuk kehidupan harian, membolehkan kita menyelesaikan masalah, membolehkan kita membuat hubung kait, menilai dengan baik, dan akhirnya menjadi orang-orang yang kreatif, menghasilkan sesuatu. Saya percaya Tuhan sudah memberikan kita kemampuan tersebut. Cumanya kita perlu mengembangkan setiap potensi kita. Apa kaitan dengan pembelajaran sepanjang hayat? Pernahkah Anda mendengar pepatah Cina mengatakan, berikan kepadanya seekor ikan dan ia makan selama 1 hari. Ajar ia menangkap ikan, maka ia akan makan seumur hidupnya. Sesungguhnya, dengan menggunakan PAK 21 dalam pembelajaran, kita seperti mengajarnya menangkap ikan. Seorang murid yang mempunyai pembelajaran abad ke-21 pandai mencari ilmu dan memilih ilmu yang sesuai untuk digunakan. Mengapa ada murid kita yang apabila keluar dari sekolah sampai sekarang begitu juga keadaannya, sedangkan ada juga murid yang lain semakin maju dalam hidupnya? Apakah yang membezakannya? Kata-kata hikmat ini memberikan jawabannya. You will be the same person in 5 years as you are today, except for the people you meet and the books you read. Maksudnya, jika kita tidak melaksanakan apa-apa pembelajaran sama ada secara formal atau tidak formal, kita masih sama dengan status kita terdahulu. Saya merupakan salah seorang pegawai pendidikan yang banyak kali bertukar tugas. Setiap kali tugasan baru diberikan kepada saya perlu belajar dengan cepat. Di manakah sumber pembelajaran kita perolehi? Pastikan sumber pembelajaran kita adalah sumber yang boleh dipercayai dan tepat. Bagi saya akan membaca semula surat-surat siaran, pekeliling, nota kursus terdahulu, atau mengikuti webinar jika adalah, dan berbagai cara lagi untuk belajar benda yang baru berkaitan tugas saya. Sejak saya berada di ibu pejabat, saya telah 3 kali bertukar tugas, dan yang ketiga kali, kalau dalam iklan ini saya bukan lagi sebenarnya pegawai unit TVET, tetapi telah ditukarkan ke unit Science Mathematics mulai 21 hari bulan ini. Maksudnya mulai hari inilah. Ini bermakna satu lagi proses pembelajaran baru perlu dilalui. Jika kita ingin menjadi seorang yang berkesan dalam pentadbiran, kita perlu belajar cepat. Dalam konteks jawatan saya adalah perancang strategik. Tiada sesiapa yang akan memberikan kepada saya bagaimana cara ataupun arahan
ya, apa yang patut dibuat. Tetapi sayalah sendiri yang akan berfikir bagaimana mencapai sasaran yang ditetapkan. Saya perlu mempelajari sejarah subjek, data dan status terkini. Saya perlu membaca apakah dasar KPM berkaitan bidang saya. Jadi menjawab soalan tentang apakah yang perlu dipelajari, lihat apakah keperluan Anda. Seorang ibu mungkin, ya, seorang ibu yang mempunyai anak remaja yang bermasalah misalnya, haruslah belajar bagaimana untuk menghadapi perkara itu. Maka mungkin dia perlu Google di internet, mengikuti seminar atau membaca buku berkaitan isu tersebut. Kita juga boleh mempelajari sesuatu untuk menambah kemahiran kita. Bagi diri saya, misalnya, pada masa akan datang, saya ingin menghasilkan buku-buku penulisan yang berupa buku-buku motivasi dan perkongsian pengalaman. Jadi, pada masa ini saya belum pernah menulis buku atau menerbitkan buku. Maka saya perlu mencari inisiatif untuk mencari bahan atau mengikuti seminar yang sesuai. Pembelajaran boleh juga berlaku secara formal. Saya juga boleh buat pembelajaran itu berlaku secara formal. Misalnya, dalam konteks saya tadi, mungkin saya perlu menyambung pengajian saya ke peringkat PhD. Dan sudah tentu, saya akan menghasilkan penulisan-penulisan ilmiah selepas itu. Kita melihat bahwa pembelajaran sepanjang hayat ini tidak ada noktanya. Ya, mari kita renungkan apa yang dikatakan oleh seorang pemimpin kita, yaitu bekas Perdana Menteri kita sendiri, Dr. Mahathir, Tun Dr. Mahathir, ya. Dikatakan word of wisdom, I would advise people not to rest when they grow old, because if you rest, you will soon become very weak and incapable and may become senile. Be active after you reach retirement age. It is the same as your muscle. If you don't use your muscles and lie down all the time, the muscles cannot even carry your weight. You cannot stand. You cannot walk. The brain is the same. If you don't use your brain, you don't think, you don't read, you don't write, the brain regresses and you become senile. So, always be active. Itu kata-kata Tun Dr. Mahathir Mohamad, ya. Dia kata bahwa otak kita ini juga seperti otot. Kalau tidak digunakan, ya, fungsi otak akan merosot dan Anda akan menjadi nyanyuk, ya. Nyanyuk, tahu nyanyuk? Mungkin yang seperti orang tua yang nyanyuk itulah, ya. Bagi yang tidak suka kepada bidang-bidang yang terlalu ilmiah, Anda mungkin suka dalam bidang kemahiran. Contohnya memasak jenis masakan kaum lain. Itu juga satu contoh pembelajaran. Menambah kemahiran daripada tidak tahu bermain sesuatu sukan kepada boleh bermain. Juga satu pembelajaran. Rancang dengan baik kehidupan Anda. Saya ingin berkongsi sedikit cerita kejayaan daripada beberapa kejayaan yang dicapai di sekolah yang saya terajui. Seorang murid saya, Jordan Fu, kurang menyerlah dari segi akademik, tetapi mempunyai minat mendalam dalam seni fotografi. Semasa di sekolah, beliau sangat aktif membantu sekolah, ya, sejak tingkatan 4 dengan cara mengambil video. Selepas SPM, ya, beliau mempunyai keputusan yang baik juga. Maksudnya dia luluslah dalam semua pelajaran dan telah menyambung pelajaran di salah sebuah college, dan saya difahamkan beliau mengambil pengurusan event management, ya. Event management ni maksudnya pengurusan acara. Sudah tentu Jordan memperolehi kepuasan dalam kejayaannya nanti sebab dia akan bekerja di bidang yang dia rasa sebagai hobinya. Ya, dan dengan mengambil bidang tersebut, yaitu pengurusan event, ini telah memberikan nilai tambah kepadanya. Okey, satu contoh lagi, anak saya sendiri, ya. Walaupun dia mendapat keputusan yang baik dalam SPM, saya tidak memaksa dia mengambil kursus-kursus seperti doktor dan sebagainya, tetapi
saya minta dia untuk memilih kursus yang dia sukai atau dia minati. Dan dia telah memilih bidang sains komputer. Dia sendiri sudah bercita-cita untuk membuat bisnes supaya suatu ketika nanti, ya, dia ingin membuat bisnes menggunakan bidang yang dia sudah ceburi itu. Dan sudah tentu, ya, dia bercadang untuk memilih kursus tambahan dalam bidang bisnes semasa pengajiannya. Seorang rakan saya pula, ya, satu universiti dengan saya. Sebenarnya kursus asalnya ialah ukur tanah. Tetapi sekarang dia telah mengusahakan ladang vanila. Ya, dia sendiri telah membuat kajian tentang penanaman vanila. Ya, dan sekarang giat memberikan kursus di seluruh Sabah kepada penduduk-penduduk kampung bagaimana untuk menanam vanila dengan cahayanya. Seorang murid lagi, ya, seorang murid saya yang pernah diberikan kepercayaan menjadi pengarah program ketika itu ialah Lock Your Got Talent. Melalui pengalaman itu dia belajar menjadi seorang pengurus yang baik. Dia juga mengatakan telah meningkatkan kemahiran komunikasi dalam bahasa Inggris semasa menjadi pengarah program tersebut. Dia bekerja secara sambilan di salah sebuah syarikat milik Jepun selepas SPM, ya. Dan mereka dapat mengenal pasti potensinya dan telah melatih dia sebagai pengurus syarikat tersebut di Kota Kinabalu, di Cawangan Kota Kinabalu. Walaupun dia mendapat keputusan yang cemerlang dalam SPM, dia tidak melanjutkan pelajarannya kerana telah bekerja sebagai seorang pengurus di bidang yang dia minati. Kepada para ibu bapa yang mendengar saya ketika ini, kenali potensi anak-anak Anda dan bantu mereka mengembangkan potensi itu sehingga ke tahap yang terbaik. Jika kita semua memainkan peranan dengan baik dan betul, saya percaya kita akan dapat melahirkan insan-insan yang hebat. Jangan ada perkataan, cukuplah saya belajar. Tetapi tanamkanlah sikap, saya mahu belajar. Dan dalam dunia ini ada banyak bidang yang boleh diceburi. Sudah tentu Anda meminati salah satu daripadanya. Sekian sahaja perkongsian saya hari ini. Dan jika ada sebarang soalan, saya sangat mengalu-alukannya.